رحمة للعالمين وهجة على العباد أجمعين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين وسلموا تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Saudara sidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahawasanya Allah sentiasa bersama dengan orang yang bertakwa. Muslimin sedang ahli jemaah yang mulia, kita tiap-tiap minggu dengar tok khatib riwayat ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Takutkanlah kamu kepada Allah, takutkanlah kamu kepada Allah, takutkanlah kamu kepada Allah. Dengan sebab bila mana kita meninggalkan dunia menuju kepada negeri akhirat, ingatlah semua tidak ada harga di sisi Allah Subhanahu wa taala kalau kita tidak ada sifat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bekal yang kita nak bawa pergi jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala bukan harta benda, bukan kedudukan yang tinggi, bukan peringkat yang tinggi, tapi bekal yang kita nak bawa pergi jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala ialah setakat manakah takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bila meninggal dunia, tak ada manusia mana yang boleh nak kembali kelik semula kepada dunia. Minta setara mana pun Allah Subhanahu wa taala tak boleh. Seolah-olah serupa dengan budak yang beranak terbit daripada perut ibu, tak ada budak mana nak masuk ke dalam perut semula. Begitulah Allah Subhanahu wa taala suruh kita bekalkan bekalan untuk nak pergi jumpa dengan dia negeri akhirat esok. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Hei hamba aku, Tuhan kata, bekalkanlah kamu dengan bekalan, sebaik-baik bekalan yang kamu nak pergi jumpa dengan aku negeri akhirat esok ialah takwa. จงเตรียมเสบียงไว้ให้พร้อมแต่เสบียงที่ดีที่สุดที่สู่เจ้าจะนำมันไปหาอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮู วะ ตะอาลานั่นก็คือความยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮู วะ ตะอาลาไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไปเมื่อเราเดินทางแล้วหากเราขาดซึ่งเสบียงแล้วชีวิตเราจะต้องลำบากอย่างแน่นอนและเสบียงที่ดีที่สุดในการเดินทางไปยังอีกโลกหนึ่งนั่นก็คือโลกอาคิเราะห์นั้นก็คือความยำเกรงต่อ Allah Subhanahu wa taala. Sidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kita tak berapa lama lagi kita akan menyambutkan kedatangan tetamu yang mulia, iaitu Ramadan, Syahrul Ramadan, Syahrul Quran. Bulan Ramadan, bulan Al-Quran, bulan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan dari Al-Quran kepada hamba dia. Maka munasabah dengan kita nak menyambutkan bulan Quran, sedikit nak guna masa yang ringkas di atas mimbar ini untuk kita boleh mengingati sama-sama diri kita tentang kelebihan orang baca Al-Quran ataupun orang yang menghafalkan Al-Quran. Al-Hafiz yang kita dengar tiap-tiap hari, tiap-tiap malam, banyak kali yang kita dengar Hafiz ni adalah satu gelaran yang disanakan kepada orang yang menghafalkan Al-Quran. Mereka yang gerebekan masa mereka
kerbankan tenaga mereka demi untuk nak jagakan ayat suci Al-Quran yang merupakan dastur, yang merupakan รัฐธรรมนูญที่จะนำพาเราไปสู่ทางนำที่เที่ยงตรงอินนะฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวัมวะยุบัชชิรุลมุอ์มินีนอัลลซีนยะอ์มะลูนัสศอลิฮาตอันนะละฮุมอัจรันกะบีรานี่คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวัมที่จะนำทางสู่เจ้าทั้งหลายไปยังเส้นทางที่เที่ยงตรงวะยุบัชชิรุลมุอ์มินีนและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาด้วยเถิดอินนะละฮุมอัจรันกะบีรออัลลซีนยะอ์มะลูนัสศอลิฮาตบรรดาบุคคลที่ได้กระทำคุณงามความดีพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับผลบุญอัจรันกะบีรอผลบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลยิ่งนักเพราะฉะนั้นบุคคลที่ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ชีวิตของเขาเนี่ยhidup dia sentiasa untuk baca Al-Quran qulubuhum yata'allaq bil Quran หัวใจของพวกเขาเหล่านั้นเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องอยู่กับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala ได้ตรัสเตรียมsediakan balasan, sediakan ganjaran kepada mereka yang sangat besar. Yang pertama, คนเหล่านี้จะได้รับการรับรองว่าเขาคือครอบครัวของ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia dianggapkan sebagai ahlullah, keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya orang yang jadi keluarga Allah bukan anak bini, bukan orang waris, tapi orang yang duduk bawah jaga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan nak memeliharakan dia, nak jagakan dia, nak tolongkan dia. Seolah-olah kalau kita banding dengan manusia, kita tengok orang umur 30 jadi nak apa, umur tak hafal 50 jadi puas sekian cangwat naratiwat, puas sekian cangwat. Bunyi orang pakak kata budak ni, orang ni budak nayuk, budak yang tu, budak yang ni. Begitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi sebut dalam Al-Quran, Nabi sebut dalam hadis dia, Nabi kata, hadis daripada Anas bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas. Sesungguhnya bagi Allah, hakikatnya sangat Allah dan ahlina minan nas, mi ครอบครัวที่มาจากมนุษย์ ada keluarga di kalangan manusia. Maka sahabat tanya Nabi, man hum ya Rasulullah, siapakah ya Rasulullah keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahlullah, ahli Tuhan siapa ya Rasulullah? Maka jawabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, hum ahlul Quran, ahlullahi wa khasatih. Mereka ialah ahlul Quran, orang yang sentiasa duk baca Quran, orang yang sentiasa duk menghafal Quran, orang yang sentiasa duk mengaji, duk mengajar Quran. Ahlullahi wa khasatih. Maka inilah, niคือครอบครัวของ Allah วะคอสติไม่ใช่ครอบครัวธรรมดาแต่เป็นครอบครัวที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะ keluarga yang di bawah jaga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang khusus. ถ้าเราเป็นผอ.เนี่ยเราบอกว่านี่ทั้งหมด50คนนี้เนี่ยเป็นลูกน้องของฉัน แต่มี2คนที่เป็นลูกน้องของฉันที่เป็นกรณีพิเศษข้อสตุมีขั้นอะไรฉันก็จะให้ขั้นให้เขา2ขั้นทุกๆปีมีรางวัลอะไรก็จะท่านจะให้กับคนนี้หะดีษนี้นบีกล่าวอัลลุลกุรอานอัลลุลลอฮิวะคอซะอัลลุลกุรอานชาวอัลกุรอานคือครอบครัวของอัลลอฮ์คือคนที่อัลลอฮ์ Subhanahu wa Ta'ala ดูแลและเป็นการดูแลที่พิเศษมาก Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, orang yang menghafalkan Al-Quran, dia diangkatkan sebagai imam ataupun diangkatkan sebagai
pemimpin. Sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebut ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. ผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นผู้นำในหมู่สู่เจ้าก็คือผู้ที่ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้มากที่สุด maka orang yang menghafal Quran lebih banyak, maka dia lah layak untuk nak jadi pemimpin. Sidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian, dan juga orang yang menghafal Quran, dia adalah manusia yang ada keistimewaan, มีคุณสมบัติพิเศษ มีความพิเศษในชีวิตของเขาสำหรับคนที่ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเขาเหล่านั้นจะมีจิตใจที่มั่นคง จะมีจิตใจที่แน่วแน่ bila mana kita tengok orang yang menghafal Quran, setiap hari, setiap detik, setiap masa dia duk murajaahkan Quran dia. เขาจะทบทวนอ่านแล้ววันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าสัปดาห์แล้วสัปดาห์นั้นduk murajaah, takut lupakan Quran yang duk larut ke dalam dada dia, maka dia sentiasa duk murajaah. Bila dia duk murajaah Quran, duk tadabburkan Al-Quran, bermakna dia duk berzikirkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang berzikir, sentiasa berzikir, Allah kata allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah, สู่เจ้าทั้งหลายจงรับรู้ไว้เถิดว่าบุคคลที่ลำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานั้นหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นจะมีแต่ความสงบมีแต่ความมั่นคงมีแต่ความแน่วแน่ Sidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian, ความประเสริฐข้อที่4นั่นก็คือเขาคือมนุษย์ที่ดีที่สุด Nabi sallallahu alaihi wasallam telah sebut dalam hadis dia, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Dan sebaik-baik di kalangan kamu ialah orang yang mengajarkan Al-Quran dan juga orang yang mengajikan Al-Quran. Kemudian lepas dia mati, mayat dia dimuliakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. ศพของบรรดาผู้ที่เสียชีวิตจากบุคคลที่ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นศพที่มีเกียรติอย่างยิ่ง Dalam satu peristiwa peperangan Uhud, banyak di kalangan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam syahid dan syuhada, para syuhada dalam peperangan Uhud. Para sahabat tanya, nak tanya dia dulu ya Rasulullah, nak ambil hak mana dulu tu mulia depan sahabat. Maka Nabi kata, pilihlah orang yang paling banyak menghafal Quran, turun dulu sama dia duduk di saf awal. Itu muliakanบุคคลที่ท่องจำอัลกุรอานมากที่สุดให้เขาถูกฝังก่อนแล้วก็ไปอยู่ในซัฟแรกจากบรรดาชูฮะดะทั้งหลาย Sidang ahli Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian pula kita tengok ganjaran pahala-pahala yang Tuhan akan berikan setelah mana malaikat ini mati. Selepas dia mati dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, kedudukan สวรรค์ที่บรรดานักฮาฟิซหรือว่าท่องจำอัลกุรอานจะอยู่นั้นอยู่ในสวรรค์ชั้นที่เท่าไหร่ มีรายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเมื่อถึงวันพิพากษาเนี่ยจะมีเสียงหนึ่งที่เรียกบรรดาผู้ที่ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาและบอกกับพวกเขาเหล่านั้นว่าสู่เจ้าจงอ่านด้วยเสียงที่ไพเราะเหมือนครั้งที่สู่เจ้าอยู่ในสวงสวรรค์เหมือนครั้งที่สู่เจ้าอยู่ในดุนยา bacakanlah muhai para hafiz seperti mana mu baca di dunia dulu. และนบีก็บอกว่าเสียงนั้นก็บอกว่าสวรรค์ที่เจ้าจะได้อยู่นั่นขึ้นอยู่กับอายัดสุดท้ายที่เจ้าได้อ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมีทั้งหมด 6,200 กว่าอายัดถ้าบรรดาพวกฮาฟิซเหล่านั้นอ่านกว่าจะจบ 6,200 อายัดเนี่ยชั้นสวรรค์ที่พวกเขาจะอยู่เนี่ยสูงส่งอย่างยิ่งนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับเขาและวันที่เราได้เดินทาง
ไปสู่โลกแห่งความตายเนี่ยโลกหลังความตายโลกอาคิเราะห์เนี่ยเราอยู่คนเดียวไม่มีสหายไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกไม่รู้จักใครทั้งสิ้นและไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไปแน่นอนครับความหวาดกลัวความพะวงต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่เราแต่บรรดาฮาฟิซอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้กับพวกเขาว่าเจ้าจะไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะบรรดามลาอิกะฮ์เนี่ยจะมาอยู่พร้อมกับเจ้าจะมาเป็นสหายเดินเคียงข้างเจ้าอยู่ในโลกวันอาคิเราะห์ฉะนั้นahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian itu balasan ganjaran yang boleh pada kita sendiri นั่นคือผลบุญนั่นคือผลตอบแทนที่อัลลอฮ์จะให้เราในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ก็ยังให้แก่บิดามารดาบรรดาผู้ที่ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะเตรียมมงกุฎที่แสงสว่างรัศมีของมงกุฎนั้นดาวอูฮูอัห์ซานุมินดาวอิชชัมซุรัศมีเจิดจรัสของมงกุฎที่ถูกสวมใส่ให้แก่บิดามารดาของผู้ที่ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมีความสวยงามมีความสว่างมากกว่าความสว่างของดวงอาทิตย์ซะด้วยซ้ำไปบรรดาบิดามารดาของพวกเขาได้ถามขึ้นมาว่าบิมากะไซนะฮาดะทำไมเราถึงถูกสวมมงกุฎที่สวยงามเหล่านี้และก็มีเสียงตอบกับพวกเขาว่าฟยุกาลูบิอัคซะวะลาดุคุมัลกุรอานเพราะว่าลูกๆของเจ้าที่อยู่ในดุนยานั้นพวกเขาเหล่านั้นให้ความสำคัญกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานให้ความสำคัญกับการท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานsidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Satu lagi yang menjadi kelebihan kepada orang yang menghafal Quran yaitu Al-Quran akan menjadi syafaat. Al-Quran จะมาช่วยเหลือเขาในขณะที่เขากำลังยืนรอการพิพากษาต่อหน้าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลกุรอานที่อยู่ทางขวาและซ้ายจะบอกอัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือบุคคลคนนี้ด้วยเถิดเพราะเมื่อครั้งที่เขาอยู่ในดุนยาเนี่ยเขาอ่านฉันอยู่ตลอดเวลานบีบอกว่าอิกรออุลกุรอานฟะอินนะฮูยะตียอมัลกิยามะฮ์ชะฟีอันลิอัศฮาบิสู่เจ้าทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอานเพราะแท้จริงอัลกุรอานจะมาหาสู่เจ้าในวันอาคิเราะห์ในสภาพที่เป็นทนายความและก็ช่วยเหลือสู่เจ้าsidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Kita alhamdulillah banyak sekolah-sekolah hafiz, sekolah-sekolah yang mengajarkan anak kita untuk baca Quran, untuk menghafal Quran. Ini adalah usaha para ustaz-ustaz kita dahulu. Mereka beri kepentingan nampak mulakan sistem pendidikan yang bernilai yang mulakan dengan Al-Quran. Dengan mereka sebab mereka tengok para imam-imam mujtahid dulu, imam-imam para Imam Syafi'i, Imam Nawawi, Imam Ibn Jarir, semua mereka itu pada hampir seluruh para imam mereka menghafalkan Al-Quran sebelum umur 12 tahun. Ya insya-Allah kita barangkali tak ada lah kita. Dah berasa tak ada tua dan kita ada anak lagi, hatta kalau anak kita. ส่งลูกหลานของเราไปเรียนฮาฟิซวิอัดเดอร์ซอเรในกาลาเนี่ยอันเนาะกิตเลือกสักคนหนึ่งถ้าเกิดว่าให้ฮาฟิซทั้งหมดเนี่ยลำบากก็เลือกสักคนหนึ่งเลือกคนที่ดีที่สุดคนที่เก่งที่สุดในบรรดาลูกของเราเนี่ยให้ไปเรียนฮาฟิซให้มีสักหนึ่งครอบครัวหนึ่งฮาฟิซsatu keluarga satu hafiz nada azal dalam tubuh dari diri kita bahawasanya aku nak hantarkan anak aku paling kurang seorang untuk jadi hafiz yang nak jagakan ayat suci Al-Quran dalam tubuh dalam hati mereka itu. Innallaha wa malaikatahu barakallahu li wa lakum fil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum fihi min al-ayati wal dzikril hakim wa taqabbala minkum tilawatahu innahu wasami'un 'alim. Allahumma
Alhamdulillah alladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika Muhammad wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bi taqwallahi azza wa jal wa bi ta'atihi la'allakum tuflihun. Sidang ahli jemaah yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, barangkali kita semua dah mula dah puasa. Puasa semenjak daripada awal Sya'ban sampai sekarang lah ni, hari ni 14. Malam ni kita akan masuk nisfu Sya'ban, malam yang ke-15. Banyak hadis-hadis yang royak kelebihan bulan Sya'ban. Dan Aisyah kata, aku tak pernah tengok dan Nabi SAW puasa banyak, dan puasa sunat banyak lebih daripada bulan Sya'ban. Dan Nabi sendiri royak dan kata dia puasa bulan Sya'ban oleh kerana bulan Sya'ban adalah bulan yang amalan semua kita setahun akak-akak je kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Sya'ban เป็นเดือนที่การงานของเราทั้งปีจะถูกนำเสนอไปยังอัลลอฮ์ Subhanahu Wa Taala ถ้าคนเป็นข้าราชการเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าใน1 ปีเขาจะถูกประเมิน2 ครั้งคือเดือนนี้นะครับเดือนมีนากับเดือนตุลาเดือนกันยา2 ครั้งที่พวกเขาจะถูกประเมินช่วงเดือนนี้เนี่ยคือช่วงที่ข้าราชการคนที่ทำงานในภาครัฐเนี่ยจะทำผลงานจะขยันทำงานจะทำนู่นนี่นั่นไม่หลับไม่นอนเพื่อที่จะนำเสนอผลงานของตัวเองให้กับผู้บังคับบัญชาได้ให้ขั้นเงินเดือนเลื่อนเงินเดือนสูงนั่นคือข้าราชการนั่นคือบุคคลที่ทำงานในภาครัฐในขณะเดียวกันผู้ศรัทธาorang yang beriman dia tahu kata bulan ni adalah bulan yang amalan dia akan diangkatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia berusaha berkukus lumus berkota loyong demi untuk lebih amalan dia angkatkan kepada Allah dalam keadaan dia puasa seperti mana yang dibuatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan juga malam ni malam nisfu Sya'ban ada yang hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun hadis tak ada kuat mana, tapi boleh buat jadi hujah lagi, dan di mana Allah Subhanahu Wa Taala akan ampunkan dosa semua hamba dia pada malam nisfu Sya'ban, kecuali 2 golongan, iaitu orang yang sentiasa syirik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga orang yang balah lagi dan di kalangan keluarga pembaik, saing-saing pembaik, jiran-jiran pembaik. Orang yang balah tak ada baik lagi sampai kala ni, dia tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan maka sudah setebah maya selesai Jumaat ni, dicari orang yang kita balah lagi, diminta maaf dia. Maaf ni boleh kita maaf dia, kita berwasa fiat untuk balas dia. Bila kita maaf dia, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan tolongkan kita, dan malam ini insya-Allah kita dianggap sebagai orang yang diberi maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم اهدنا واهد شبابنا إلى صراطك المستقيم ومنهاجك القويم. اللهم اجعلنا واجعل شبابنا تحت ظل يوم لا ظل إلا ظل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.